kalau perasan, dalam bila saya buat Facebook Live, saya akan selalu tunjuk gambar Puan Alia ni. Kenapa tahu? Sebab ia Alia adalah seorang yang membuktikan kalau katakan kita ada masalah berat badan sejak lahir, sejak kecil, sebenarnya masalah tu boleh diselesaikan juga. Okey. Alia, boleh tak nak tanya sikit? Ya. Yeah. Okey, boleh tak tolong share apa struggle Alia dulu masa peringkat awal nak turunkan berat badan? Cuba share sikit kepada orang. Saya selalu ikut diet-diet diet macam konon-konon diet orang ni berjaya, saya cuba ikut diet ikutan. Tapi tetap tidak berjaya sebab saya dari kecil gemuk sampai ke zaman anak dara. Kononnya zaman anak dara biasanya orang anak dara ni kuruskan, tapi saya memang tak kurus, saya memang gemuk. Itu struggle saya. Alright. So apa dulu usaha, maksudnya kata diet ikutan kan? Ikut diet macam mana? Konon tak makan nasi. Okay. Tak makan nasi. Typical, yes, very typical. Tak makan nasi, jadi saya tukar kepada oat. Waktu konon diet clean, tak jadi juga, gemuk juga. Jadi tak menjadi. Alright. So dengar tu, siapa lagi yang buat cara diet ikut-ikutan ni kan? Buka internet, buka Facebook, ada tunjuk meal plan, letaklah sayur lah, ikan lah kan, terus ikut. Itu tak jadi. Sebengang. Tak jadi. So stress. Tak jadi. So itu soalan pertama lah. Mana soalan tadi? Okay. Okay. Ha. Macam mana cara yang Puan Alia ikut yang rasa cara kita ni betul-betul membantu? Membantu Alia betul-betul berat lah. Maksudnya macam mana cara, which part of kita punya approach kan? Ialah macam meal plan ke, apa BMM ke, apa-apa lagi ke yang really membantu Alia? Meal plan daripada coach sendiri sangat-sangat membantu Alia. 110% plus dengan senaman yang coach plus dengan senaman yang coach sarankan kepada Alia. Okay, dalam masa, boleh tak share sikit, dalam masa 3 hari, ingat tak dalam masa 3 hari berapa kilo dapat turun? Dapat 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo dalam masa 3 hari. Ya. 3 hari 3 kilo tau. Kita nak turun 1 kilo sebulan pun terberak-berak, tak tentu lagi lepas. So sekarang ni condition macam mana? Salah soalan. Masa mula-mula join program, berapa berat badan, if you don't mind sharing, dengan saiz baju sebelum ni? Okay. Mula-mula join program coach 69, 3 hari pertama turun 3 kilo. Tapi dalam tempoh sebulan, 5.7 kilo saja yang Alia tu dapat turunkan. Tetapi saiz baju daripada 2XL sampai ke XS dalam tempoh 26 hari saja. Kan. Kalau perasan, bila saya buat tunjuk gambar Puan Alia, Puan Alia beritahu kat saya, tutup mata, tutup muka lah kan. Yeah. Saya cakap, tutup mata boleh tak kan? Kata boleh lah kan. Tapi hari ni kan, Puan Alia dengan baik hatinya, dia okey. Dia tunjukkan wajah dia kan kepada kita semua. So kita kena sebabkan terima kasih kepada pada Puan Alia ni kan, sebabkan dia share. Kan? So dalam masa 3 hari Puan Alia dapat turun 3 kilo dan dalam masa 26 hari dapat turun daripada double XL kepada XS. Itu dalam masa 26 hari. Kita mula-mula start program bila, ingat tak? Dalam awal Jun. Awal Jun begitu. Awal Jun. Hari ni dah 6 bulan selepas dah follow cara kita, dah belajar ilmu tu kan. Berapa berat badan dengan apa tu saiz Alia baju? Alia dapat turunkan 19 kilo. 19 kilo. Ya. Hampirlah hampir 19 kilo. Bukan bermula dengan 69 kilo. Bermula dengan 74 kilo masa saya baru sebelum join dengan coach saya 74. Masa join dengan coach 69. Jadi saya kira dapat 74 sampai ke sekarang 19 kilo dah saya turun. 19 kilo kan.
lepas tu baju bukan dekat SS lah. Saya dah boleh pakai baju saiz kanak-kanak. 9 tahun. 9 tahun. Sebab tu orang panggil Alia ni geng Kiki Lala. Dia ada seorang lagi geng Kiki Lala dia. So sekarang ni kan, sebelum ni pakai baju double XL, sekarang ni pakai baju kanak-kanak, dah dapat turunan sampai 18-19 kilo kan? Yeah. Okay. Lepas tu pula, apa perasaan Alia lepas dah masa lahir dulu, bukanlah benda kecil dulu, badan besar, cabi kan? Yeah, sekarang cabi ni dah sangat. Dah slim. Yeah. Apa perasaan? Perasaan tiap-tiap hari rasa gembira bila pakai baju tu tak ada rasa sangkut sini, sangkut sana. Okay. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, alhamdulillah bila solat tak rasa mengah dah. Mudah beribadah. Lepas tu kita nak buat kerja rumah, nak buat sesuatu pun tak ada rasa jemu ataupun rasa macam penat, rasa macam orang muda balik walaupun masih muda. Kan? Umur apa? Yeah. Alia, ni share sikit. 37. Kan? 37 kan? Yeah. 37 rasa, boleh sebenarnya. Rasa muda 20 tahun. Kan? Betul. Yeah. Ada satu macam dekat website kita boleh check kita punya biological age. Yes. Kadang-kadang bila umur kita dah 40 tahun katakan, kita punya biological age belum tentu 40 tahun lagi. So that's why kita buat cara macam ni, insya-Allah kita punya biological age rasa jauh lebih muda. Pernah try tak berapa biological age? Belum cuba. Kena cuba. Okay, yeah. Saya umur saya 38. Saya pernah buat biological age saya, umur saya 22 tahun. Wow. Kita boleh test macam tu kan. Alah, dia ada tanya soalan-soalan semua kan. Kita jawab secara jujur lah. Jangan sembang lah je tu. So itulah salah satu sharing daripada Puan Alia. And Oh ya, saya nak bagi tahu satu perkara lagi. Sampai ke hari ni saya masih lagi amalkan meal plan daripada coach. Awan. Nombor tu, untuk pengetahuan semua, Alia start makan superfood. Bukan pada day one program coach. Alia mula superfood day 20, hari yang ke-20 Alia start superfood. Bila start hari yang ke-20 superfood tu, rasa dia sangat berbeza. Iaitu rasa sangat bertenaga. Bila bersenam tu, dia punya power dia rasa extra sikit. Rasa tak mudah penat. Jadi sampai ke hari ini, alhamdulillah Alia masih boleh meneruskan meal plan dengan senaman. Setiap pagi Alia pergi jogging, you know. Jogging berapa sehari tu, berapa kilometer? Average 9 to 10 average. Sampai kalau sehari pagi, setiap pagi. Kadang 11, kadang 12. Ambil kau 12 kilometer sehari. Balik on kerja rumah macam biasa. Sampai petang bawa anak-anak pergi jalan lagi sampai ke malam. Bertenaga. Tak rasa tak rasa lesu. Kalau dulu sekejap aja dah lesu. Ni kalau buat biological age ni umur 11 tahun. Kan? So that's why penting sekali. Saya dah tadi cakap ulang-ulang banyak kali pasal meal plan tu betul-betul membantu. Bukan saya je cakap. Ni Puan Alia pun cakap sama kan. Dan kita akan tanya juga pada orang lain juga kalau tak percaya. Boleh komen tak siapa dekat sini kan? Siapa dekat sini yang rasa macam meal plan yang pernah dapat lah kan? Yang pernah dapat meal plan, yang rasa meal plan tu membantu mereka turunkan berat badan. Boleh tak komen sekali nanti? Okay, sementara tunggu diorang komen. Puan Alia, saya nak tanya satu soalan lagi. Selama Puan Alia bersama dengan program Batal Fitness pada bulan 6 hari tu, apa experience yang paling best sepanjang sebulan lah? 30 hari titanium kan? Puan ambil, mula-mula ambil Supreme dan ambil ke titanium punya program. Apa the best experience yang Puan Alia boleh share? The best experience, rupa-rupanya meal plan coach tu walaupun macam kata meal plan coach tu santai je. Asalnya ada fikir makan macam ni mesti akan gemuk sebab makan banyak kan? Jadi experience tu rasa macam it's unbelievable. Meal plan macam tu sebenarnya boleh menguruskan badan. Dan memberi tenaga lah. Sebelum ni makan banyak ke sikit daripada meal plan? Makan sikit je.
Tapi gemuk tak payah cakap lah. Tengok. That's why kita ada satu rahsia ketiga. Macam mana kita makan banyak pun boleh kurus. Ini contoh Puan Alia juga kan. Sengaja saya letak Puan Alia. Ya. Yeah. Satu lagi. Makan sikit gemuk. Bila dah gemuk, stres. Kan. Bila stres, lagi gemuk. Pada muka kan. itulah pada muka. So, point dia, bila kita kita fikir, bila kita makan sikit, kita boleh kurus. Tapi sebenarnya, kita perlu makan mengikut keperluan tenaga. Dan makan mengikut keperluan tenaga itulah yang saya buatkan meal plan. Dan meal plan tu kenapa Puan Alia kata santai? Sebabkan Puan Alia masih lagi boleh makan makanan yang biasa dia makan hari-hari. Dan kita letakkan dalam meal plan tu supaya dia akan rasa macam tak stres. Sebab bila stres ni betul dia akan ganggu kita proses turunkan berat badan. Makanlah sikit macam mana sekalipun. Memang kita akan stres. Even kita stres lah kadang kita tak sedar. So, benda itulah benda biasa lah. Yeah. Last Puan Alia, boleh tak bagi advice sikit kepada seramai 73,000 orang yang menonton kita dekat sini? What is your advice kepada mereka yang macam baru mula-mula nak berdiet dengan cara kita, cara Batik Fitness ni? Okay, nasihat Alia, macam biasa Alia selalu cakap, dalam diet ni, kalau dapat meal plan coach plus dengan exercise, kena ada disiplin, satu. Yang kedua, kena consistent, committed dalam nak dalam proses, it's a journey. It's a journey dalam journey kita nak slimkan badan. Dan satu lagi, macam Alia sendiri dari kecil gemuk kan, jadi bila dah dewasa pun jangan kata it's impossible nak kurus. Sebenarnya boleh sangat kurus. Kena pecahkan mindset itu. Semua orang boleh kan. Tak kisah peringkat umur, tak kisahlah dia ada masalah berat badan sejak kecil ke, sejak lahir ke, sejak lepas melahirkan anak ke kan. Semua boleh. Kan? Setuju tak? Ya. Yeah. Alah sendiri pun dah ada 2 orang anak. Kan? 2 orang anak macam ni. Kan? Yeah. So siapa sangka kan pakai baju kanak-kanak umur 9 tahun. Boleh share baju dengan anak lepas ni. So, ya betul. Anak umur berapa Puan Alia yang paling sulung? 7. 7 tahun lah. Boleh lah aku share-share eh. Boleh memang boleh share baju. So senang. Okay. Thank you Puan Alia sebabkan sharing. Ya, ya. Ya. Sama-sama. Thank you. Alright, dah tahu tak satu benda pasal Puan Alia ni? Dia kan, bila saya suruh dia exercise ABC, kan? Alah, A, S apa, B apa, C apa. Kemudian, dia follow. Tapi bukan setakat ABC je. Dia buat D, E, F, G, H. Saya tak suruh pun dia buat jogging sampai 12 kilo. Tapi dia buat. Kenapa? Sebabkan komitmen yang dia berikan. So, dia bercakap bukan berdasarkan teori. Dia bercakap tentang apa yang dia pernah buat sebelum ni. So, that's why saya memang totally sarankan untuk apa? Untuk start bertindak sekarang. Dan komitmen tu akan lebih mudah bila kita ada ilmu. Itu dia kan. Betul tak Puan Alia? Betul. Sebenarnya dah jadi rutin. Dah jadi rutin dah sebenarnya. Sebenarnya dah jadi rutin Alia. Tak buat rasa berdosa. Tak buat rasa macam something yang tak kena pada hari itu kan. Biasa tu. Siapa sini yang dengar daripada Puan Alia dan rasa terinspired? Cik komen. Siapa rasa terinspired dengan Puan Alia? Boleh tak komen sikit? Okay, Puan Alia. Thank you very much. Okay. Right. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Kan? Awak.